kita sambung belajar lagi tambah dan tolak nombor asas, asas nombor. Okay. So cara nak tambah nombor asas ni ada dua cara. Cara menegak, okay. Cara bentuk lazim macam ni. Okay, bentuk lazim macam ni. Dan satu lagi penukaran asas. Okay, ada dua cara. Tapi cikgu nak tunjuk yang paling mudah lah untuk awak. So, kita guna teknik bentuk lazim. Okay. Cikgu dah ajar beberapa tahun ni. Ramai murid memang suka bentuk lazim. So, cara dia macam mana eh? Okay, contoh. Okay, jadi bagi contoh kat sini. 110 asas 2 tambah 111 asas 2. So, kalau dia bentuk lazim, awak susun dia bentuk ke bawah macam ni. Okay. So, 0 tambah 1. Jawapannya 1. Okay, ini dia tunjukkan. 0 tambah 1, jawapannya 1. Okay, so tulis 1 ni dekat bawah ni. Tambah macam biasalah. Okay. Sekarang ni, dekat lajur yang kedua ni, okay, 1 tambah 1, jawapannya 2 kan? Okay. 1 tambah 1, jawapannya 2. Tapi, ini adalah asas 2. Dalam asas 2, dia ada nombor 0 dan nombor 1 sahaja. Kalau masih ingat, awal kita belajar bab asas nombor ni, kita senaraikan nombor-nombor yang terlibat dengan asas yang diberi. Okay? Kalau dia tulis kat sini, tulis 0 di ruang jawapan, 1 dibawa ke nilai tempat seterusnya. So, dalam asas 2, 2 tu sama dengan 10. Okay? So, 0 tu letak bawah, 1 naik atas. Okay? Kemudian, 1 tambah 1 tambah 1. So, dia jadi, kalau ikutkan dapat 3 kan? 1 tambah 1 tambah 1. So, dapat 3 kan? So, dalam asas 10. Okay, dalam asas 10. 3 tu ialah 1-1. Okay. Maksudnya, 2 tu, sorry, 3 tu awak bahagikan dengan 2. Okay. 2 darat 1, 2 ada balance 1. Okay, 2 darab 0, 1 kita lompatkan kat bawah. So, habis daripada 2 bawah naik atas, tulis 1, 1 asas 2. So, dalam asas 2, 3 ialah 1, 1 asas 2. Macam ni, 1, 1 asas 2. Kalau 2, okay. Darab 1, 2, tak ada baki, 0. Okay, so 2, 0, 1 kita lompatkan sini. So, 1, 0, 1, 0. So, 0 letak bawah, 1 naik atas. Okay, so mungkin awak tak berapa faham, nanti cikgu tunjuk contoh eh. Okay, kita tengok contoh ini, ini contoh tadi, tapi cikgu nak tunjukkan macam mana nak jawab eh. Okay. 1, 1, 0 tambah 1, 1, 1. Okay. 0 tambah 1, 1. Okay. 1 tambah 1, 2. Tapi dalam asas 2, okay, nombor yang ada dalam asas 2, 0 dan 1 sahaja. Diri dia ni tak boleh. Jadi 2 macam mana nak tulis dalam asas 2? Okay. Kalau masih ingat, semalam kita belajar ni 2 ni 1 tambah 1, 2 ni adalah dalam asas 10 eh. Kita bahagikan 2 darab 1, 2. Tak ada baki, so kosong. 2 darab 1, 2.
Balance tak ada. So, balance tak ada kosong. Dua. So, satu tak boleh dibahagi. Kita letak kosong. Satu kita jamkan kat sini. So, daripada bawah, tulis ke atas. Satu kosong asas dua. So, bila satu tambah satu dua, dalam asas dua ialah satu kosong. So, yang belakang ni letak bawah. Satu naik atas. Okey, satu naik atas. Okey. Sekarang, satu tambah satu tambah satu tiga. Tiga tu adalah dalam asas sepuluh. Tapi sekarang kita nak tulis dalam asas dua. Soalan ni, ini asas dua, asas dua. Okey. So, dalam asas dua, tiga ni awak bagikan dengan dua. 2 darab 1, 2. So, 3 tolak 2 ada balance 1. Okey, 2. 1 tak boleh dibahagikan dengan 2. So, kita letak kosong. 1 kita lompatkan. Okey. So, daripada bawah tulis ke atas. 1, 1 asas 2. So, dekat sini tulis 1, 1. Okey. Ada satu lagi cara. Okey. 110 tambah 111. Okey. Kosong tambah 11. 1 tambah 1 2. Okey, 2 dia dah lebih. Dia dah lebih daripada maksudnya dia 2 kita tak boleh tulis. Okey, 2 kita tak boleh tulis. Jadi 1 tambah 1 tu tukarkan kepada asas 10. So, dia akan jadi kosong 1. 1 tambah 1, 2. 2 tambah 1, 3. So, 3 tukar kepada asas 10. So, dia dapat 1, 1, kosong asas 2. Tapi saya tunjuk yang pertama tadi lebih mudah untuk faham. Saya rasa eh. Okey. Saya tunjukkan lagi contoh. Okey. Soalan C. Okey, soalan C. 1837 asas 9. Ingat eh, tambah asas yang sama. Okey. Kalau tak sama kena samakan dulu. Okey. Okey, 1837 okey, 1837 tambah 765. Okey, so 7 tambah 5, berapa? 7 tambah 5, 12. Ini asas 9, asas 9. So 12 dah lebih daripada 9. So kita kena tukarlah. Okey. So, 9 darab 1, 9 ada balance 3. Sebab 12 tolak 9, balance-nya 3. Okey. Kemudian, 9, 1 tidak boleh dibagi dengan 9. So, kita letak kosong. 1 tu kita lompatkan ke bawah. So, daripada bawah naik atas sama dengan 1, 3 asas 9. So, yang belakang ni 3 letak sini. 1 naik atas. Okey. 1 tambah 3, 4. 4 tambah 6, 10. 10 lebih daripada 9. Sebab soalan sekarang kita tengah buat asas 9 eh. Jadi, kita kena buat tukarkan dulu kepada asas 9. 9 darab 1, 9. Ada balance 1. Okey. Sebab 10 tolak 9 ada balance 1. Okey. 9 darab 0. So, 1 kita lompatkan. So, kita tulis 1-1 asas 9. Okey. 1-1 asas 9. 1 yang belakang tulis bawah. 1 yang depan tulis atas. Okey. Okey. 1 tambah 8, 9. 9 tambah 7, 16.
Okey. 16 bahagi dengan 9. 9 darab 1, 9. So, 16 tolak 9 kita akan dapat 7. So, balance dia 7. Okey. Bahagi lagi 9, 0, 1 kita lompatkan. So, jawapan dia 1, 1 asas 9. Sorry. 1, 7 asas 9. So, 7 ni kat belakang. Tulis bawah. Okey. 1 yang depan ni naik atas. So, 1 tambah 1, 2. 2 kurang daripada 9. So, kita tak payahlah nak tukar macam ni. Okey. Terus letak 2. So, ini jawapannya. Okey. 2, 7, 1, 3 asas 9. Okey. Last saya nak bagi contoh. Sorry. Kita tengok latihan seterusnya lah. Okey. Mana gambar saya? Okey. Kita tengok praktis kendiri 2.1C muka surat 48. Ada banyak soalan kat sini dia suruh tambahkan. Okey. Cikgu tunjukkan satu. Contoh. Ini. Soalan 1B yang ada dalam buku teks awak. Okey. Okey. 1 1 0 1 1 asas 2 tambah 1 1 1 1 0. Okey, 2 2 ni asas 2. So kita boleh tambahkan sebab asasnya sama. Okey. So 1 tambah 0 1. Jika nombor tu, dengar suara saya. Dengar cikgu. Okey, okey. Jika saya kuatkan sikitlah. Okey. Jika nombor itu, ini sekarang tengah asas 2. Jika nombor tu bawah 2, maksudnya 0 dan 1. Kita terus je tulis. Jika nombor tu lebih daripada asas dia, iaitu lebih daripada 2, kita kena buat pertukaran asas 10 dulu. Macam yang saya tunjuk tadi. Okey. 1 tambah 1, 2. So, kalau awak dah biasa buat, awak dah tahu 2 tu berapa. 2 darab 1, 2 tak ada bagi. Okey. So, 2, 0, 1 lompatkan. So, daripada bawah naik ke atas tulisnya 1, 0, asas 2. So, lepas ni kalau 2 sama dengan 1, 0. Bukan 10 eh. Okey. So, bila 1, 0, 0 tulis bawah. 1 naik atas. 1 tambah 1, 2. Tadi kita dah kira. 2 ialah 0, 1. 0 bawah, 1 atas. 1 tambah 1, 2. 2 tambah 1, 3. 3. Tadi kita dah buat Kalau masih ingat, terus je. 2 darab 1, 2. So, 3 tolak 2 tadi, ada balance 1. Degu. Ya. Yeah. Degu tulis tu tak gerak. Tak gerak Tak. Okey. Saya conteng je lah. Tapi conteng tak cantik sikit lah. Dia lari lah Okey. 1, 1, 0, 1, 1, tambah 1, 1, 1, 1, 0. Okey. So, kita hanya boleh tulis nombor 0 dan 1 sahaja dalam asas 2. So, 1 tambah 0, 1. Kita boleh tulis direct sebab 1 bawah 2. Nilainya kurang daripada 2. So, 1 tambah 1, 2. Dalam asas 2, kita tak boleh tulis 2. So, kita bahagikan. Okey. Dengan asas dia. Asasnya ialah 2. 2 darab 1, 2. 2 darab 1, 2. Tak ada baki. So, kosong. Okey. 2. Okey. 1 tak boleh bahagi dengan 2. So, kita letak kosong.
Satu tu kita lompatkan. Okey. So daripada bawah naik atas. So cara tulis dia satu kosong asas dua. So lepas ni kalau nak kira-kira, kalau satu tambah satu dalam asas dua, jawapannya satu kosong. Okey. Okey. Kosong ni letak dekat bawah. Satu yang depan ni naikkan atas. Satu tambah kosong, satu tambah satu, dua. Kita dah kira tadi, satu tambah satu, dua ialah satu kosong. So, kosong kat bawah, satu naik atas. Satu tambah satu, tambah satu, tiga. Dalam, tiga tu adalah dalam asas sepuluh. So, kita kena bahagikan dengan dua. Sebab tiga ni lebih daripada dua. Dua darab satu, dua. Dua darab satu, dua. So, tiga tolak dua, ada balance satu. Okay. So, bagi lagi dengan dua sebab bawah belum kosong. So, disebabkan satu ni tak boleh bahagi dengan dua, kita letak kosong. So, satu yang tak boleh tadi tu kita lompatkan. So, daripada bawah tulis ke atas, jawapannya satu, satu, asas dua. Okay. So, lepas ni, kalau satu tambah satu tambah satu, jawapannya satu, satu, asas dua. Okay. So, yang belakang letak bawah, yang depan letak atas. Yang belakang letak bawah, yang depan letak atas. So, satu tambah satu tambah satu, tiga. Kita baru je kira tadi, jawapannya satu, satu. Satu, satu. So, inilah jawapannya. Okay. Untuk soalan 1B, praktiskan diri muka surat 48. Okay. Kita tengok contoh lagi. Saya tunjukkan bagi awak faham. Okay. Ini soalan buku teks. Soalan periksa pun boleh datang bentuk macam ini. 5703 asas 9 tambah 750 asas 9. Bila asas 9, nombor 8, 7, 6 ke bawah yang boleh. So, 3 tambah 0, boleh tulis 3 sebab 3 nombornya bawah 9. Okay, kurang daripada 9. 0 tambah 5, boleh tulis 5 sebab 5 masih bawah nombor 9. 7 tambah 7, 14. So, bila 14, dia dah lebih daripada 9. So, kita kena bahagikan. 9 darab 1, 9. So, 14 tolak 9, awak akan dapat 5. So, 5 tu letak dekat sini. Okay. So, 9, 1 tak boleh kosong. 1 lompatkan. So, 1, 5. 1, 5. Asas 9. Daripada bawah tulis ke atas. So 5 letak bawah. 1 letak atas. 1 tambah 5, 6. 6 kurang daripada 9. So boleh terus je tulis. So jawapan jangan lupa tulis asas 9. Saya rasa awak faham rasanya eh. Okey, boleh kan? Cikgu, kalau jalan kerja kan? Ya. Tepi tu, dua-dua nombor tu asas, kalau saya lupa tulis, boleh ke? Boleh. Belum tu, tapi hanya jalan kerja. Kita tak, penanda tak tengok pun. Yang dekat tambak tu, tepi tu kan? Yang ni. Yang ini ni, ini ruang kerja kita, kita nak tulis apa-apa pun tak apa. Oh, yang tepi sebelah sini kena tulis lah. Yang ini ni yang cikgu akan tanda untuk bagi markah. Ini satu markah sebab awak bentukkan lazim. Jawapan mesti ada nombor 9 ni. Baru satu markah. Okey, yang sini ni depends you. You nak tulis macam mana nak. Gambar orang pun boleh. Dia tanda sebelah sini saja. Boleh. Okey. So ini tambah. Saya rasa mudahlah. Nak perlu tunjuk ke asas 4 ni? Dah faham kan? Okey. Kita tengok tolak pula. Hari ni kita belajar tambah dengan tolak je. Okey.
Kita tengok contoh. So sama juga dalam buku teks awak muka surat 47 untuk tolak asas nombor ada dua bentuk. Tapi saya lebih suka dan murid lebih faham yang bentuk lazim. So format dia macam tambah tadi tapi bila tolak ni dia lagi senang. Sebab nombornya mesti kurang daripada asas dia. Awak tengok 4005. Tolak 325. 5 tolak 5 habis kosong. Okey. Cuma bila kosong tolak 2 tak boleh pinjam sebelah. Dia pinjam bukan pinjam 10 tau. Dia pinjam ikut asas. Kalau dia asas 6, dia pinjam 6. Kalau soalan ni asas 7, dia pinjam 7. Kalau asasnya 9, dia pinjam 9. Okey, kita tengok contoh yang pertama ni. Saya tunjukkan. Saya punya skrin tadi dah tak jalan. Saya pakai ni je lah. Okey, saya dah cari dia punya jawapan. 5, 3, 2, 5, asas 7. Okey, kita tengok. 6, 2, 4, 1, tolak. 6, 1, 3. Okey. Ingat nak tolak ke nak tambah asas dia mesti sama. Sini 7, sini 7. Kalau sini 10, sini 7. Yang 10 ni asas 10 kena tukar dulu jadi asas 7. Awak kena bagi dengan 7. Okey. Ibu, kalau atas ni kan sebelum tulis jawapan, tapi ni kena tulis asas tak? Tak payah kot. Tak payah pun boleh. Okay. Tapi kalau awak nak tulis boleh juga. Cuma kalau nak tulis tu kecil je lah. Sebab saya takut awak tertolak 7 tu. Okay. Itulah. Kalau kita letak saya takut awak tertolak nanti 7 tolak 7. Sebab tu saya bagi contoh saya tak tulis. Okay. Kalau kita tengok contoh dia. Okey, kalau kita tengok contoh ada nombornya. Kalau ni yang saya bulatkan ni. So saya rasa awak kena tulis lah. Ini 6. Ini 6. Kena tulis masa jalan kerja. Cuma sekarang ni cikgu nak bagi contoh supaya awak tak terkeliru, saya tak buat dululah. Kalau saya buat pun saya buat kecil. Okey. 1 tolak 3 tak boleh. So 1 ni pinjam sebelah. Sini tinggal 3. So dia bukan pinjam 10 tau. Dia pinjam 7. 7 tambah 1. So now nombor sini jadi 8. So 8 tolak 3, 5. Okay. 3 tolak 1, 2. 2 tak boleh tolak 6. So dia pinjam 1, sini tinggal 5. Dia pinjam 7, bukan pinjam 10. So 7 tambah 2 jadi 9. 9 tolak 6, 3. Turunkan. Okay, so untuk tolak lebih mudah, cuma hati-hati semasa pinjam sebelah. Okay, kita tengok. Okay, so ini jawapannya 5325, 5325. Okay, saya tunjuk lagi satu contoh. 1, 8, 2, 7, tolak 6, 5. Okay. 7 tolak 5, 2. Boleh tulis. Okay. Tulis asasnya kecil je. Okay. 2 tidak boleh tolak 6. So kita pinjam 1 dekat 8. Kita bukan pinjam 10. Kita pinjam 9. So 9 tambah dengan 2 dapat 11. 11 tolak 6 dapat 5. So yang ini turunkan je lah. Asas 9 jawapannya. Okay. So agak mudah sebenarnya. Ini praktiskan diri 2.1C. Tadi 2.1C 1. Ini 2.1C 2. Ada banyak juga nombor yang awak kena buat. Tapi nanti saya diskaun sikit lah. Okay, kita tengok contoh. Ini soalan sebenar dalam buku teks. So saya tunjukkan contoh lah. 2B. 1, 0, 1, 1, tolak 1,
kosong, satu. Tolak senang eh. Satu tolak satu habis. Satu tolak kosong, satu. Kosong tak boleh tolak satu. Pinjam sebelah. So dia pinjam dua. Sebab soalan ni dalam asas dua. Dia pinjam dua eh, bukan pinjam sepuluh. So dua tolak satu, satu. So ini jawapan awak. Satu, satu, kosong, asas dua. Cikgu tunjukkan satu lagi contoh. Dua G. Empat, dua, tiga. Okay. Tolak, satu, kosong, kosong. Senang soalan ni lah. Tiga tolak kosong, tiga. Dua tolak kosong, dua. Empat tolak satu, tiga. Alamak, senangnya soalan ini. Okay. Ha, ni tak ada masalah pinjam, senang sangat. Okay. Okay, kita tengok soalan 2O. Satu, saya tak perasan pula soalan itu senang. Okay. So, periksa nanti ada soalan senang, ada soalan susah. Jangan tinggal. Kadang-kadang soalan tu senang je. Bila pelajar nampak asas nombor, dia terus tinggal. Padahal senang sahaja. Okey. Sekarang soalan dalam asas 9. 3 tolak 7 tak boleh. 3 kecil. Pinjam sebelah, tinggal 4. Dia pinjam 9. Sebab dia dalam asas 9. So 9 tambah 3, 12. So 12 tolak 7 dapat 5. Okey. 4 tolak 0 boleh. 8 tolak 2 boleh. 1 tolak 1 habis. Habis tak payah tulis. So jawapannya 6 4 5 asas 9. Okey. So senang kan? So kerja rumah hari ni nanti saya paste gambar ni dekat grup kelas. 6 soalan tambah, 6 soalan tolak. Saya harap lepas kelas ni awak terus buat supaya awak tak lupa. Cuma tambah ingat tadi eh, jika dia lebih daripada asasnya, awak kena tukar dulu. Daripada tu kena bahagi dengan asasnya. Okey, ada nak tanya apa-apa tak? Cikgu, kadang-kadang ada hal macam asas dia tak sama dua nombor tu. Kalau asasnya tak sama, kita tukar dulu. Oh, tukar pergi asas 10 lepas tu tukar asas dia. Ah, ya. Dia sebenarnya ilmu yang seterusnya lah. Saya nak ajar hari ni takut awak pening kepala. Contohlah Saya tunjuk sikit lah. Kalau saya tambah slide. Di sinilah. Okey, contohlah dia bagi 2, 5, 6 asas 3 tambah 2, 1, 4 asas 5. Asasnya tak sama. So awak pilih satu ataupun soalan dia tak tetapkan biasanya. Okey, dia kata tambahkan asas nombor di bawah. So awak pilihlah satu, awak nak yang mana? Nak nombor tu 22 asas 5 ke 22 asas 3? So kalau awak nak dia asas 5, yang ini awak kena tukar dulu. Okey, 2 5 6. Masih ingat tak tukar asas 10? Okey. Asas 10 kalau masih ingat. 3, 0. 3, 1. 3, 2. 3 kuasa 0, 1. 3 kuasa 1, 3. 3 kuasa 2 ialah 3 darab 3, 9. Yang ini darabkan dengan hasil darab dia ni 6 darab 1, 6. 5 darab 3, 15. Okey. 2 darab 9, 18. Tambahkan. Okey.
18, 15, 30, 33, 39. Awak akan dapat 39 asas 10. Okay. So, saya buat comot sikit lah eh. Okay, 39 ni awak bagikan dengan 5. Ha, supaya nanti awak dapat asas 5 juga macam ni. So, 5 darab. 5 darab berapa? 5 kali 8. 7.8. Ya, 5 kali 7. 35. So, balance dia adalah 4. Okay. 5 darab 1, 5. Tak muat pula bawah eh. Ada balance 1.4. 2, ya. Yeah. Ini asas nombor. Awak tak boleh bagi perpuluhan tu. So, 5, 0, 1, turunkan. So, awak akan dapat. Sekejap eh. Okay, awak akan dapat. Tulis bawah ke atas eh. 1, 2, 4. Asas 5. Tambah 2, 1, 4. Asas 5. Baru boleh tambah. Okay. Jika asasnya berbeza. Jika asasnya berbeza, tukar dulu asas 10. Then tukar kepada asas yang kita nak. Then baru boleh tambah macam biasa. Okay. 1, 2, 4. Tambah 2, 1, 4. Okay. 4 tambah 4, 8. Dalam asas 5, tak ada 8. Cara nak senang sebenarnya. Okey, 4 tambah 4, 8 kan? 8 tu, awak tolakkan dengan 5. Dapat 3 kan? Cikgu, boleh terus-terus macam tu ke? Okey, yang saya ajar tu yang sebenarnya jalan kerja. Tapi, biasanya kita guna shortcut yang saya baru cakap ni. Awak pun sama. Eh? Okey. Ha, sebenarnya shortcutnya itu. Tapi kalau nak terangkan form kalau sebenarnya kerja macam tu boleh eh? Ya. Sebenarnya. Ha. Cuma ada setengah pelajar dia tak faham macam mana boleh dapat tu. Tu yang saya tunjuk yang tadi. Okay. Ha. Yang ini lebih senang lah sebenarnya. Tapi tak semua orang dapat tangkap. Siapa yang dapat tangkap guna yang cepat ni lah. Siapa yang tak dapat tangkap guna yang saya mula ajar tadi tambah. Okay. So nak senang. 8, awak tolak dengan asas dia. 8 tolak 5, 3 kan? Tapi, kena naikkan 1. Sebab 8 sudah lebih daripada 5. Oh, ha. kalau ini nanti lupa tambah 1. Jadi sebab tu saya tunjuk yang first tadi. Nanti ada pelajar tanya, kenapa tambah 1? Sebab 8 lebih daripada 5, nanti dia pening. Sebab tu saya tunjuk yang first tadi. Kalau yang siapa boleh tangkap yang ini, buat yang inilah. Biasa cikgu-cikgu main buat yang inilah. Tapi kalau murid tu dia tak berapa faham, kita tunjuk yang first tadi. Okay. 1 tambah 2 tambah 1, 4. 4 kurang daripada 5. So kita boleh tulis. 1 tambah 2, 3. Boleh tulis. So jawapannya 3, 4, 3 asas 5. Boleh guna cara yang first tadi, boleh guna shortcut saya tadi. Cuma kacau. Cikgu macam ni boleh, tak payah itu kan kalau faham. Ya. Yeah. Tapi aku nanti lupa pula. Itulah. Sebab tu kita kena buat latihan banyak sikit.